Assalamualaikum. Ini adalah bahan-bahan untuk membuat Makkarakeitto. Makkara bermaksud sosej dalam bahasa Finnish, dan keitto bermaksud sup. Bahan pertama adalah kentang. Ini adalah parsnip. Bawang besar. Sebelah bawang adalah lobak merah atau wortel. Ini adalah cube peti daging. Ini adalah garam. Air. Saya gunakan sosej daripada Turki sebab dia halal. Kalau ikutkan resepi, mereka menggunakan sosej daripada Finland, ya. Anda boleh gunakan apa juga jenis sosej, terpulang pada anda. Jika anda lihat betul-betul, itu ada tanda halal, ya. Di Finland ada pelbagai jenis sosej yang dijual. Ini adalah sosej atau Makkara yang jual di Finland. Jom kita buat Makkarakeitto ini. Kupas kulit kentang. Ini kentang yang telah dikupas. Kemudian lobak merah. Dah siap untuk lobak merah. Sekarang parsnip pula. Kupas kulit parsnip. Parsnip telah dikupas kulitnya. Kupas bawang, buang kulitnya. Ini dia yang telah dibersih dan dicuci. Kita belah kentang seperti biasa. Belah dalam bentuk yang anda sukalah, yang senang nak masak. Ini kentang yang telah dipotong tadi. Sekarang lobak merah atau wortel. Belah dalam 3 cm atau 5 cm lah. Belah parsnip dalam 2 cm atau 3 cm. Belah lagi pada 2 bahagian, ya. Parsnip sudah siap dipotong. Bawang juga dipotong seperti biasa. Bawang yang dipotong tadi. Sekarang dah siap semua sayur-sayuran yang telah dipotong, ya. Sekarang kita ambil Makkara Turki atau sosej dari Turki, ya. Potong dan belah sosej tersebut, ya. Buangkan kulit daripada sosej tersebut. Potong sosej dalam 2 atau 5 cm lah.
Ini sausage yang telah dipotong. Rebuskan air dan periuk. Ambil sayur-sayuran yang telah dipotong tadi dan rebuskan bersama air tersebut. Ambil kuali dan panaskan minyak. Goreng sausage tadi sehingga garing ya, kalau boleh. Ini sausage yang telah digoreng tadi, masukkan ke dalam sup tersebut. Kacau rata. Masukkan cube pati daging ya. Kacau lagi ya. Rebus dalam api yang sederhana sehingga sayur-sayur itu empuk ya. Tambahkan garam. Kalau rasa masin sangat, boleh masukkan sedikit air ya. Anda boleh hidang dengan roti kegemaran anda. Tak pun boleh makan begitu saja.